Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sahabat-sahabatku di luar sana, apa kabar semua? Saya harap semoga sahabat-sahabatku di sana, di luar sana dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, dipermudahkan segala urusan dan dijauhi oleh segala penyakit yang berbahaya. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Oke sahabat-sahabatku, selamat pagi. Selamat datang di Herbal Channel. Oke sahabat-sahabat, kali ini saya ingin sampaikan, ingin terangkan, ingin kongsikan bersama dengan sahabat-sahabatku di luar sana mengenai pokok ini. Pokok ini bernama pokok selusuh atau daun selusuh. Mungkin ramai yang tidak tahu apa khasiat, apa manfaat daripada pokok ini. Pokok ini sangat berguna kepada tubuh badan manusia juga. Okey. Terutama pokok ini sangat berguna untuk wanita bersalin atau selepas bersalin atau sesudah bersalin. Okey, rumput ini sangat berguna terutama perempuan, terutama wanita. Yaitu khasiat daripada pokok ini sebagai berikut. Kebanyakan semua wanita atau perempuan yang sudah melahirkan ada terkena penyakit seperti bila lepas bersalin, selesai bersalin, selalu perempuan sakit-sakitan atau selalu badan jadi kurus, tak bermaya. Ubat inilah yang diamalkan, yang dikonsumsi untuk menyelesaikan masalah wanita yang selepas bersalin badan sakit atau badan menjadi kurus. Inilah dengan caranya ialah rebuslah pokok ini, daun ini dengan batangnya sekali, lalu dicampur dengan gula merah. Masak dengan campur dengan gula merah ya. Lepas tu amalkan minum air rebusan daun selusuh ini. Okey. Daun selusuh ini ada dua jenis, ada yang warna merah, batang merah, ada yang batangnya warna hijau, tapi lebih kurang hasilnya sama. Okey. Yang kedua, daun selusuh ini juga boleh mengubati batuk. Dengan cara-caranya juga sama seperti tadi. Rebus daun selusuh ini dengan batang sekali, dicampur dengan gula merah secukupnya, lalu diminum. Seandainya saudara-saudaraku atau sahabat-sahabatku di luar sana yang ada sakit batuk atau kakak-kakak, ibu-ibu yang selepas bersalin ada rasa sakit-sakit badan atau badan jadi kering, kurus selepas bersalin, amalkanlah minum daun selusuh ini. Okey. Itu saja daripada saya, sahabat-sahabatku. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel saya ini ya. Karena tanpa sahabat-sahabatku, channel saya ini tidak akan berkembang maju. Itu saja sahabat-sahabatku yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat, semoga berguna untuk sahabat-sahabatku di luar sana. Dengan akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.